Okay, uh, kita tengok pada soalan perbincangan kita eh bagi salam dulu assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh okey teacher hari ni nak bincangkan soalan-soalan objektif dan soalan bahagian B yang terdapat dalam buku kamu okey untuk Uh, peperiksaan pertengahan tahun ni, tu cik akan buat soalan objektif dan soalan bahagian B. Bahagian B tu dia tak perlu tak jawapan. Kiranya pilihan masih pilihan jawapan ataupun kalau tulis jawapan pun satu perkataan yang pendek sahaja. Okey, kita panggil struktur tertutup. Okey, teruskan dengan Bab satu, rangsangan dan pergerakan dan gerak balas. Uh, Okey. Ayah. Ayah. Dengar suara belakang. Saya tengok setting sekejap. Okey, kalau secara overallnya, secara rumusannya, okey, apa yang kamu dah belajar dalam bab satu? Okey, bab satu kita tengok rangsangan dan gerak balas yang terdapat dalam manusia, tumbuhan dan haiwan. So dalam manusia, okey, buka buku kamu muka surat 2, 3 Okay Kita ada sistem saraf manusia Sebab sistem saraf manusia yang mengawal Sebarang ransangan dan gerak balas Okay Dalam sistem saraf manusia Kita bahagikan kepada dua Pusat dan periferi Pusat yang utama adalah otak dan saraf tunjang Manakala periferi pula saraf kranium dan saraf spina. Okey, sistem saraf pusat, otak dan saraf tunjang kita menga mengawal tindakan terkawal dan tindakan luar kawal. So, kamu kena dapat bezakan apakah jenis tindakan terkawal, apakah jenis tindakan luar kawal. Tindakan terkawal adalah tindakan yang a uh, kita boleh kawal kehendak tu. Maksudnya menulis, membaca, tindakan luar kawal adalah seperti bersin, berpeluh, okay, pernafasan, kita punya kelipan mata, itu semua tindakan luar kawal. Okay, manusia juga, apakah organ deria yang menerima rangsangan? So yang kamu belajar organ-organ deria adalah mata, telinga, hidung, kulit dan lidah. So apakah rangsangan yang diterima oleh mata? So dalam tu kamu belajar struktur-struktur mata, telinga, hidung, kulit dan lidah. So ini adalah rangsangan diterima oleh organ deria dan organ deria akan buat tindak balas. Okay. Okay. Seterusnya adalah tumbuhan. Tumbuhan pula. Okey. Tumbuhan kita ada dua gerak balas iaitu gerak balas tropisme dan gerak balas nasti. Okey. Apa bezanya yang tropisme ni? Tropisme ni melibatkan rangsangan Manakala nasti tidak melibatkan arah rangsangan. Arah rangsangan ya. Macam nasti tu pokok semalu. Yang mana pokok semalu dia bila daun dia terkena terkena sentuhan bukan bahagian yang sini saja yang tutup dan hampir keseluruhan tumbuhan tu tutup dia punya daun. So, dia tidak melibatkan arah rangsangan. Manakala yang tropisme melibatkan arah. Arah rangsangan, rangsangan apa? Air. Kalau air, hydrotropisme. Kalau graviti, geotropisme. Cahaya, fototropisme. Sentuhan timotropisma Okay Untuk haiwan lain Kita belajar tentang Pendengaran stereofonik Stereo ni bermaksud uh, Kedua-dua belah telinga Okay, stereo tu maksudnya Kedua-dua fonik ni bunyi So, penerimaan Bunyi menggunakan kedua-dua belah telinga Manakala penglihatan Kita akan belajar Kita dah belajar stereoskopik Op. Stereo tu bermaksud Kedua-dua mata di hadapan Macam mata manusia ni Kalau monokula Mata di tepi ha, Macam ayam Okey, so kita tengok soalan objektif. Antara berikut, yang manakah organ deria terbesar dalam tubuh badan manusia? Okey, organ deria yang terbesar adalah kulit. Okey, Rajah satu menunjukkan keratan rentas kulit manusia. Yang manakah mengesan rangsangan haba? Okay, so kita kena ingat semua kawasan-kawasan pada struktur kulit itu. Okay, yang paling atas ialah yang paling atas ni apa? Sakit. Sebab salah satu sakit yang paling sensitif. Okay. Jawapannya adalah B. Dan kita tengok C dengan D tu. Okey. Buka muka surat sebelas. Okey, gambar dia sama. Okey. Sini adalah untuk sentuhan manakala ini adalah kelenjah peluh. So jawapannya adalah B, reseptor haba. Okay, reseptor tekanan yang berada di paling bawah tekanan. Okey, ini adalah reseptor sejuk. Okey. So, soalan seterusnya, rajah menunjukkan ciri X yang terdapat pada wang kertas ringgit Malaysia. Apakah fungsi X ini? Okey, fungsi x ini adalah untuk membantu OKU pelihatan mengenal pasti nilai wang. Maksudnya, pada sini dia sedikit timbul. Okey, struktur dia sedikit kasar supaya orang OKU yang buta bila dia pegang kawasan ni, dia boleh baca nilai duit ringgit Malaysia tu. Teacher, macam mana nanti teacher? Ha? Yang mana? Yang, yang dia boleh tahu duit tu berapa? Duit tu sebab maksudnya kat struktur yang dekat kawasan X tu Struktur tu lebih tebal Dia ada kod braille Kod braille ni digunakan oleh orang buta Untuk membaca Kan untuk membaca buku ataupun untuk membaca Apa uh, Buku lah baca untuk membaca maksudnya dia punya struktur tu Ada permukaan kasar sikit so dia boleh baca Dia boleh baca nilai duit tu okay, Kalau dekat okay. ha, Kalau kamu pergi dekat Setengah-setengah lift dia ada juga titik-titik. Okey. So titik tu menunjukkan menunjukkan permukaan uh, dia bila dia berbeza tu menunjukkan tingkat berapa tingkat berapa. Okey. Tengok muka surat 13 buku kamu. Nombor 4, orang buta menggunakan hujung jari untuk menyentuh titik-titik pada permukaan uh, pada tulisan braille. Hal ini kerana hujung jari mempunyai bilangan reseptor yang banyak dan lapisan epidermis yang nipis. Okey. Okey. Uh, soalan seterusnya. Soalan tentang mata Y. Mengapakah imej yang jatuh pada Y tidak dapat dilihat? Okey y ini adalah bintik buta bila bintik buta kawasan ini tak ada reseptor bila tak ada reseptor bila imej jatuh pada kawasan ni okey tak imej tu tak dapat ditafsirkan tak dapat diterima sebab tu tak dapat dilihat. So kerana tidak mempunyai fotoreseptor. Okey, seterusnya ayat nombor lima kan. Antara yang berikut penyataan yang manakah benar mengenai pucuk tumbuhan. So pucuk tumbuhan. Okey, pucuk tumbuhan sentiasa tumbuh ke arah cahaya bila dia tumbuh ke arah cahaya sekejap eh okey bila dia tumbuh ke arah ke arah. Maksudnya tindak balas dia adalah positif. Dan arah apa? Kalau cahaya, foto. So, fototropisme. Positif fototropisme. So, kita tengok pada mana jawapannya. Fototropisme positif. Okay. Geotropisme positif salah sebab dia tak tumbuh ke arah graviti. So ini tak ada. Tak ada tu maksudnya salah lah. inilah jawapan dia. Hydrotropisme negatif. Pucuk dia tak tumbuh ke arah air. Okay. Positif negatif ni kamu tengok pada sama ada dia menuju arah rangsangan atau tidak. Kalau negatif maksudnya dia melawan arah. Positif, dia menuju ke arah rangsangan. Foto, ingatnya foto adalah cahaya. Geo, graviti. Hidro, air. Okey, soalan seterusnya. Antara berikut, tumbuhan manakah yang bergerak balas dengan gerakan nasti? Okey, gerakan nasti adalah gerakan yang tidak melibatkan arah. Okay. So yang tidak melibatkan arah ialah pokok periuk kera tahu pokok perangkap Venus. Okay. Kalau tak tahu lepas ni boleh google. Okay. Kenapa pokok periuk kera? Periuk kera okay. Bila ada serangga je jatuh dalam ni, So, permukaan tepi dia ni sensitif. Dia terus uh, menyebabkan kalau dia punya apa, kita panggil bunga tu, tertutup. Supaya dia memerangkap serangga yang bertindak sebagai makanan dia. Pokok perangkap lalat Venus pun sama. Dia macam, macam mana lah, nak tunjukkan. Ha, dia memerangkap Ha, terbuka macam ni. Kalau ni pandang atas. So bila ada serangga jatuh, dia terus tertutup. So gerak balas daun dia tu tidak melibatkan arah rangsangan. Okey soalan empat. Soalan empat pada soalan tujuh. Raja empat menunjukkan haiwan. Okey. Haiwan ni mata dia mata tepi monokular. So apa kelebihan monokular? Okey untuk membantu kelangsungan hidup dia adalah untuk dia mengesan arah pemangsa dari pelbagai arah. Sebab bila kalau teacher lukiskan mata macam ni dia punya medan tu luas. Okey medan perlihatan luas so dia boleh melihat pelbagai arah. Kalau mata macam mata manusia ni, mata kita adalah stereoskopik. So, kita punya medan kecil. Okay. Tapi, kita ada pertindihan medan. Ni pertindihan menyebabkan kita boleh mengesan dengan tepat. Okay, sebab ada pertindihan kat depan ni. So monokular kelebihan dia mengesan pemangsa dari pelbagai arah. Sebab tu kamu susah kalau nak tangkap ayam. Sebab ayam tu dapat kesan kamu pelbagai arah. Nak datang tangkap ayam, tangkap daripada arah belakang. Okey, tandakan right bagi contoh tindakan luar kawal. Okey, ini contoh soalan bahagian B. Bahagian B ni dia soalan yang mudah-mudah. Kamu hanya labelkan sikit-sikit saja. So, tindakan luar kawal tindakan yang tidak boleh dikawal oleh otak. Jadi, jawapannya adalah yang ini dan ni. Okay, ni tindakan bersin. Bersin kita memang tak boleh kawal. Ini kenapa ditunjuk macam ni? Ialah bila gerak balas apabila kita terkena sakit. Terkena air panas ke, terkena benda tajam ke, tindakan tarik tangan dengan cepat itu adalah tindakan luar kawal. Okay. So tindakan luar kawal melibatkan Okay, melibatkan saraf tunjang, tunjang. atau medula oblongata tindakan luar kawal penting untuk mengelakkan bahaya serta kecederaan. kecederaan. Okey. So, kita tengok bab respirasi. Respirasi ni apa yang dah dipelajari ialah sistem respirasi So sistem respirasi muka surat 34. Okey, semua struktur-struktur dalam sistem respirasi. Sebab struktur ini akan bertindak dalam proses tarik nafas dan juga hembus nafas. So konsep respirasi ialah kalau Konsep sistem respirasi ialah nak memastikan oksigen masuk ke dalam badan, ke dalam peparu, dihantar melalui aliran darah oksigen itu sehinggalah sampai ke sel badan. Okey, so oksigen sampai ke sel badan, karbon dioksida, ke okay, karbon dioksida dihembus keluar. Okey. So paru-paru kita ada alveolus. Okey, aliran darah. So pertukaran gas dan pergerakan gas. So gas yang terlibat oksigen dan karbon dioksida. So melibatkan kawasan alveolus, kapilari darah dan sel badan. Okey. Apa masalah yang berada dalam sistem respirasi? Masalah kesihatannya melibatkan Okey, okay, melibatkan rokok, karbon monoksida daripada asap kenderaan, sulfur dioksida dan nitrogen dioksida daripada kilang, asap kilang. Okey. Jerebu, debu dan debunga. Okay, ini daripada pencemaran. So, masalah pencemaran udara ni boleh menyebabkan sakit kanser peparu, bronkitis, asma dan emfisema. So, kanser peparu melibatkan bahan-bahan yang bahan-bahan yang menyebabkan kanser. Bahan-bahan karsinogenik. Okey, asma Asma disebabkan dia punya apa? trachea, bronkus dan bronchiol kan cabang-cabang ni. Okey, dipenuhi dengan mucus cecai. So kesan dia orang itu mengalami kesukaran untuk bernafas. Okay. Mucus ni macam mana boleh terhasil dengan banyak? Okay, disebabkan debu, disebabkan debunga, disebabkan oleh asap-asap ni. Okay, bronkitis pula adalah kita panggil radang. Radang pada salur-salur ni. Radang tu macam mana? Kalau salur tu dia jadi macam sempit, rosak. Okey, keradangan. So, menyebabkan batuk berterusan tercungak-cungak. Manakala emfisema, emfisema adalah keadaan kalau ingat balik kita belajar alveolus kan. Alveolus ni dia mempunyai dinding yang apa? Kata dia luas permukaan dia besar sebab bilangan alveolus tu banyak bulat-bulat-bulat kan. So orang yang emfisema dia punya dinding ni, dinding antara alveolus ni rosak. So dia jadi macam satu berbola besar macam tu je. So emfisema ni dia akan menyebabkan uh, pengangkutan oksigen jadi rendah so dia jadi sesak nafas. Okay. Itu untuk manusia. Kalau yang kamu belajar haiwan, Okey, kita ada belajar haiwan seperti uh, katak untuk kulit lembab, insang untuk ikan dan trakia untuk belalang. Okey, struktur-struktur pada haiwan-haiwan lain bagaimana haiwan-haiwan ini mendapatkan oksigen juga. So untuk tumbuhan kita tengok pada kawasan stoma. Okey, kawasan stoma adalah liang yang terdapat pada bahagian epidemis bawah daun. So, bahagian epidemis bawah daun kita ada liang-liang stoma. Liang stoma ni dikawal oleh sel pengawan. Okey stoma tu yang tengah ni stoma okey stoma ni mengawal mengawal ma keluar masuk okey keluar masuk gas oksigen karbon dioksida dan juga wap air keluar keluar masuk so sel pengawal mengawal bukaan stoma Okay. Tengok dalam muka surat 51. Okay untuk yang bab ni ada soalan. Ada tak yang muka surat yang kita tak buat sama-sama lagi? Maksudnya ada di dalam buku kamu yang kosong lagi. Untuk kamu ulang kaji. Okay kalau tak ada kita tengok pada soalan objektif. Okay. Raja satu menunjukkan laluan udara dalam mekanisma pernafasan manusia. So, laluan udara sebelum laring adalah pharynx. Selepas dia adalah trachea. Sebelum ni pula adalah lubang hidung. Selepas bronchial, al Fabulous. Okay. Rajah dua menunjukkan. Ini soalan tiga. Teacher. Ini baru soalan dua. Okay. Berikut menunjukkan sistem yang dialami oleh mutu. Mutu mengalami batuk berterusan, tercungak-cungak dan tak dapat tidur. So, batuk terusan ni adalah simptom untuk sakit apa? Brokis. Bronchitis. Okey, betul. Okey, nombor tiga. Misalkan tiga kan. Rajah dua menunjukkan keratan memanjang alveolus dan kapilar darah. Okey, apakah tekanan separa karbon dioksida pada X dan Y? So, X adalah aliran darah masuk. Y adalah aliran darah keluar. Masuk tu maksudnya darah daripada sel. Okay, ini nak pergi ke sel. So dia nak tanya tentang karbon dioksida. So karbon dioksida datang daripada sel. Bila dia datang daripada sel, karbon dioksida di kawasan X ni lebih tinggi daripada karbon dioksida yang daripada kawasan Y. Sebab apa? Cakapnya. Eh, sebab daripada X tu adalah daripada sel. Bila daripada sel, bila dia datang daripada sel, so karbon dioksida tu akan keluar ke alveolus untuk dihembus keluar. Okay, so kepekatan yang karbon dioksida yang tinggal pada kawasan Y ni adalah lebih rendah. So jawapan yang mana? Jawapan dia B Okey Seterusnya Soalan antara berikut Gas manakah yang dibebaskan oleh Exhaust kenderaan Okey Exhaust kenderaan yang utama adalah karbon monoksida Okey Dan nitrogen dioksida Ini yang paling utama Ini yang sampingan dia So kedua-dua ni juga di dihasilkan oleh kilang. So jawapan dia tiga dengan empat. Okay. Soalan lima. Ah, teacher tak susun betul-betul. Lima, -betul. 6 enam dan tujuh. Okay, soalan lima. Apakah ciri-ciri insang supaya membolehkan pertukaran gas dengan cekak. Okey, insang kita ada Oh, macam lah Okey. Insang dia dipenuhi dengan lamela. Lamela yang mana? Kalau teacher ambil ni, satu part ni, yang okay, satu pat panjang macam tu ini adalah filamen. Kita nak tukar color lain kejap. Lamela tu macam mana lamela tu dia melintang macam ni. Melintang pada filamen. So dalam lamela ada kalip kapilari darah yang banyak. So dipenuhi tu maksudnya banyak lamela. Bila banyak lamela, pertukaran gas akan berlaku dengan cekap. Okay. Kenapa jawapan lain salah? Jawapan trakeal salah sebab trakeal anda untuk belalang. Sentiasa lembab tu kena guna untuk trakeal. Okay. Kita guna ciri lembab tu untuk trakeal untuk alveolus dan juga untuk kulit katak. Okey. Telak pada gas ni memang tak tepat. Okey, soalan tujuh. Apakah proses yang terlibat dalam pembukaan dan penutupan stoma? Okey, Proses dia melibatkan proses osmosis. Osmosis ni tengok dalam muka surat 52. Apa tu konsep osmosis? Konsep osmosis adalah, saya tulis H2O eh. Air bergerak daripada kawasan banyak air pergi kepada kawasan yang sikit air. Eh, daripada kawasan yang banyak molekul air, pergi ke kawasan yang sikit molekul air. So, macam mana stoma tu boleh terbuka pada waktu siang? Okey, kita lukis yang terbuka terus. Tapi sebelum terbuka tu, apa yang berlaku? Okey, apa yang berlaku ialah dalam sel pengawal, ini kan nama dia sel pengawal. Dalam sel pengawal, kita ada struktur kloroplas. Okay, ingat yang kamu belajar masa form 1. Struktur kloroplas, kloroplas. Dia akan bila waktu siang ada, ada apa ni? cahaya matahari. So, kloroplas akan menjalankan fotosintesis dan menghasilkan glukosa gula. Bila glukosa banyak dalam sel pengawal, okay, menyebabkan sel pengawal tu kalau kita bandingkan dengan sel yang bersebelahan dia. Okay, bila glukosa banyak menyebabkan ah saya nak tukar color sekejap air ni air kita warna biru ni sikit air di kawasan sel yang sebelah lebih banyak berbanding air yang terdapat dalam sel pengawal okey bila kawasan dalam sel pengawal ni banyak glukosa menyebabkan dia kandungan air dia rendah. Okey. Kalau nak dibandingkan dengan sebelah. Okey, oleh itu apa yang berlaku ialah air daripada kawasan sel sebelah akan masuk ke dalam sel pengawal. Bila air masuk dalam sel pengawal, Sel pengawal akan menjadi segah bila dia segah dia akan membengkok dan menyebabkan stomata terbuka okey stomata terbuka jawapan lain kenapa salah okey transpirasi adalah proses kehilangan air fotosintesis proses uh, kloroplast melakukan apa? makanan menghasilkan makanan resapan mudah digunakan oleh gas sahaja karbon dioksida okey oksigen dan karbon dioksida okey kita tengok soalan yang ini Rajah menunjukkan sistem respirasi manusia. Okey, labelkan. So, Q ni menunjukkan yang tengah ni. Trachea. Trachea. Okey, Q, trachea. P tu dia? Dia fragma. Fragma. So, fungsi yang bawah untuk P dengan Q. Membenarkan laluan ke peparu. Okey, fungsi kepada Q. Diafragma dia mengubah tekanan udara dalam rongga toraks. Macam mana dia boleh ubah tekanan udara dalam rongga toraks? Okey, bila dia ke ke bawah, rongga ini akan menjadi lebih luas. Okey, bila lebih luas, isi padu rongga itu akan menjadi lebih besar. Bila menjadi lebih besar, tekanan akan menjadi rendah. Bila tekanan rendah, tekanan yang tinggi akan menolak udara masuk. Tekanan atmosfera kan. Okey, ini konsep tekanan gas juga. Atmosfera yang tinggi akan tolak udara masuk ke dalam peparu. So, bagaimana apa diafragma mengubah tekanan udara dalam rongga toraks. Rongga toraks tu maksudnya ni kawasan keseluruhan dalam sangka rusuk. Bukan peparu saja dalam sangka rusuk itu. Okey. Kita tengok bab pengangkutan. Okey, bab pengangkutan ialah melibatkan sistem peredaran darah manusia dan vertebrata. Okey, dan juga kamu tengok dalam tumbuhan. So, sistem ni Tadi kita tengok sistem respirasi. Sekarang kita masuk sistem pengangkutan. So bagaimana dua sistem ini bekerjasama okay, untuk manusia dapat menjalankan uh, jalankan fungsi hidup yang sempurna. Okey, dalam sistem pengangkutan, struktur yang utama, organ utama ialah organ jantung. So, kamu belajar struktur, okey, struktur bahagian pada jantung dan fungsi jantung. Kemudian kita tengok pada salur darah, kita ada arteri, kapilari dengan vena. Arteri kapilari dengan vena Bezanya adalah okay, Kalau arteri dengan vena Dulu teacher tunjuk arteri vena eh. Kalau kata ni ibaratlah saiz dia sama Arteri Dia punya lumen kecil Manakala vena lumen dia besar Lumen tu ruang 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 darah mengalir tu Okey Lumen kecil Yang vena pula lumen besar Kenapa jadi begitu? Sebab kita ada juga ni dinding berotot. Untuk arteri, dinding berototnya lebih tebal. Allah buruknya tulisan teacher. Okey, berbanding vena dia lebih nipis. Okey. Sebab apa jadi macam tu? Bertengok pada fungsi arteri. Fungsi arteri membawa gas. Okay, gas oksigen. Darah yang ber, mempunyai banyak gas oksigen. Keluar daripada jantung. Okay, keluar daripada jantung ke seluruh badan. So, bila ruang dia kecil. Okay, ini sama konsep yang teacher sebut tadi, konsep tekanan. Bila isi padu, isi padu ruang itu rendah, tekanan tinggi. Okay. Nanti pergi bila air main paip air itu eh. Paip air bila kita kecikkan si padu dia, tekanan air akan menjadi tinggi. So, tekanan yang tinggi ni, okey? Uh, dinding yang tebal ni penting untuk mengawal tekanan aliran darah yang tinggi untuk arteri. Berbanding vena, tekanan dia lebih rendah dan dia ada incap. Incap tu, kalau kita buat keratan macam ni, okey? Incap tu dia memastikan darah tu mengalir satu arah saja. Bila darah dah mengalir, dia akan tutup. Okey, darah tu tak boleh nak patah balik ke bawah. Sebab injak. Kapilari pula, dia punya dinding ialah setebal satu sel. Okey, satu sel sahaja. Dia dah setebal satu, satu sel. Bila dia bersebelahan dengan sel badan, okay, disebabkan dia punya nipis tu, dia memudahkan gas pertukaran gas berlaku oksigen dan karbon dioksida tu mudah untuk meresap okey so struktur jantung kamu boleh tengok kita bahagikan ruang jantung untuk kepada empat atas a ha, bawah v okey atas a bawah v kalau ini sebelah kanan bila ini sebelah kanan Dia akan jadi terbalik dengan tangan kamu So teacher, teacher ni tangan kanan teacher So ini adalah atrium kiri Ini adalah ventricle kiri Ni kanan, ni kanan Okay Ni jantung, so aliran darah masuk ke dalam jantung daripada katalah daripada sel badan kat bawah aliran darah akan masuk melalui atrium kanan masuk ke ventrikel kanan keluar pergi paru. daripada peparu ia akan masuk ke atrium kiri masuk ke ventrikel kiri daripada ventrikel barulah dia keluar ke seluruh badan. Okay, so salur jantung dah, salur darah dah, kita tengok darah pula. Okay, darah manusia, kita belajar komponen darah iaitu sel darah merah, sel darah putih dan platelet. Okay, sel darah merah untuk membawa oksigen ataupun membawa gas respirasi sel darah putih melawan Okey, dicek kat mana tadi? Mama. Mama go gas go. Ah, dicek tu berhenti kat mana tadi? Yang em um... Kapilari Wena dengan Akhiri tadi tu ya Allah jauhnya Hello teacher Lain bukan, teacher tak Bukan ni ke kumpulan darah ke Kumpulan darah kan lain? Uh. lain teacher terhenti kat mana uh. <laughs> Kumpulan darah teacher kalau saya kumpulan darah Okey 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 kumpulan darah kan okay, okay, okay. kita sambungkan kumpulan darah Okey kita nak tengok macam mana kumpulan darah itu dia boleh menerima kumpulan darah lain. So teacher selalu buat okey. Kumpulan darah A. Bila kumpulan darah A pada dinding dia tu ada A. Okey, apa yang ada pada dinding luar dia ni? Dinding sel darah tu. Kat membran dia. Okey. Ini kita panggil Antigen Okay Antigen So Bila dia ada Antigen A pada Permukaan aa, Permukaan sel darah dia Okay Datang darah A Kalau dia mendarahan Dia terima darah A So A dengan A dia boleh terima. Okey, tak berlakulah penggumpalan. Penggumpalan tu dia tak berlaku. Okey, datang darah darah O. Untuk orang darah O, dia tak ada sebarang antigen. Bila dia tak ada sebarang antigen, dia juga tidak berlaku penggumpalan. Okey. Katalah datang darah darah AB. Orang yang ada darah AB, dia kat, anti, kat dinding dia tu ada A dan B. Okey, A dan B. So, bila bila dia ber, ber, bercampur Okey, ada perbezaan A dengan B ni menyebabkan darah dia boleh bergumpal. Okey, bila ada kehadiran B, ada kehadiran B dalam salur darah, dia akan menghasilkan antibody. Okey, akan menghasilkan anti B supaya boleh lawan dengan antigen B yang ada kat darah ni. So menyebabkan pergumpalan dan bila bergumpal ada pembekuan darah. Ha ya orang tu boleh mati. Okey. Boleh? So sistem aa uh, kita masuk tumbuhan pula. Kalau tumbuhan kita kena ingat pengangkutan dia okey Pengangkutan dia melebatkan sistem vaskular iaitu tisu xylem dengan tisu phloem. Apa yang diangkut oleh tumbuhan? Diangkut oleh tumbuhan adalah air dan garam mineral. Okey, air, garam mineral, glukosa, semua tu. Sekejap eh. Okey. So, kita nak tengok bagaimana uh, kalau air, air daripada tanah diangkut pergi ke kawasan daun. Okey. Dan bagaimana glukosa yang dihasilkan di daun diangkut ke seluruh tumbuhan. Itu kita tengok xylem mengangkut air dan flower mengangkut glukosa dan okey mengangkut glukosa so dalam sistem tumbuhan dia juga ada konsep transpirasi konsep kehilangan okey bila ada kawasan ada cahaya matahari cahaya matahari ni dia menyerap wap air yang terdapat pada Permukaan tahun ataupun semasa tadi kita belajar stomata terbuka kan, so wap air akan hilang. Itu adalah konsep transpirasi, konsep kehilangan wap air daripada tumbuhan. So uh, apa tu peranan transpirasi? So bila air itu diserap keluar, dia menyebabkan ada aliran dalam xylem tu peranan transpirasi so faktor-faktor yang mempengaruhi transpirasi hampir sama dengan faktor-faktor yang mempengaruhi konsep penyejatan seperti suhu keamatan cahaya kelajuan udara dan kelembapan udara. konsep transpirasi sama dengan konsep hampir sama dengan konsep penyejatan. So kita tengok pada soalan. Okey, soalan yang pertama mana satu soalan pertama? Okey, betul lah. Satu, dua, tiga. Mengapakah ventricle mempunyai dinding otot? Otak yang lebih tebal berbanding atrium. Okey, kenapa ventricle mempunyai otot yang lebih tebal berbanding atrium? Kalau tengok pada konsep ruang jantung, okey, atrium atas, ventricle bawah. Kalau atrium, atrium hanya pam. Okey, bila dia pam tu, dia hanya pindahkan darah masuk ke dalam ventricle. Tapi bila ventricle pump yang sebelah kanan akan hantar ke peparu, yang sebelah kiri kena hantar ke seluruh badan. Sebab tu dia kena pump lebih kuat. Bila dia nak pump lebih kuat, dinding dia tu mesti lebih tebal. Kalau tak tebal nanti pecah. Jantung kalau ni boleh bocor jantung. Okay, so ventricle mempunyai dinding yang berotak lebih tebal supaya dapat mengepam darah ke se ke bahagian badan. Okey, memastikan darah al mengalir satu arah sahaja adalah fungsi untuk injap. Sama ada injap jantung ataupun injap yang terdapat dalam vena. Memastikan darah tidak bercampur itu ha, tu dinding lah. Dinding. Septum. Eh, dinding yang septum tengah tu. Okey yang ni tak ada. Soalan nombor dua. Antara berikut haiwan manakah mempunyai peredaran darah yang sama dengan manusia? Okey manusia adalah mamalia. So yang manakah mamalia? Ikan paus dengan burung unta. Ikan paus. Okay. Burung unta. So, ya ke ikan paus burung unta? Itulah. Okay. Kalau salamanda, afimbia dengan reptilia tu, dia mempunyai uh, apa? jantung dia tiga bahagian. Okay. Dia ada dua atrium, satu ventricle. So, bila satu ventricle tu, darah, aa, darah oksigen dengan terdioksigen tu bercampur. Kalau ikan pula, dia ada satu atrium, satu ventricle. Darah dia mengalir sekali je macam tu. Okay. Okay, soalan tiga. Rajah menunjukkan salur darah P. Apakah fungsi salur darah P? Okey, tengok pada ha, dinding dia tebal lumen dia kecil. So jawapan yang paling tepat adalah A. mengangkut darah beroksigen. So ini adalah arteri. Yang terdioksigen ni apa? vena. Okay. So, uh, tekanan darah yang normal. Okay, ini soalan fakta je. Tekanan darah yang normal. Tengoklah balik muka surat berapa. So, jawapannya adalah B. Okay. Jawapan dia B. Wijin dengan filled out. Okey. Tekanan darah kau yang sistol dengan diastol. Okey. Soalan seterusnya, mengapakah individu dengan darah O tidak dapat menerima darah yang lain? Okey, sebab tadi kan teacher terangkan orang yang darah O dia tak ada sebarang antigen pada permukaan dia. Bila dia tak ada sebarang antigen, bila masuk darah AB, okey, dia mengenalkan AB ni sebagai benda asing. Bila benda asing, orang yang darah O ni akan menghasilkan antibody A dan antibody B. Itu untuk jawapannya C. Okay. Bila dia tak ada apa-apa sebarang antigen, dia tak ada So dia akan menghasilkan antibodi A dengan B Apabila aa, darah darah B masuk Kalau darah A masuk pun Ada A ni kan So dia kenal A tu sebagai benda asing Sama juga dengan darah B Pada pengungkapan darah B ada antigen B Ha, dia cuba buat dalam bentuk huruf senang Okey, seterusnya penyakit manakah yang dapat dirawat dengan melalui derma darah? Okey, penyakit yang dapat dirawat, penyakit yang melibatkan darah lah. Penyakit yang, yang pertama hemofilia, yang kedua thalassemia. Hemofilia, darah dia tidak boleh membeku. Talasimia dia punya sel darah merah dia tidak normal. Okey. Nombor tujuh. Apakah kepentingan kutikel berlilin pada epidemis daun? Okey, kutikel berlilin maksudnya pada permukaan daun sebelah atas tu. Okey, berlilin. Kenapa pentingnya? adalah untuk mengurangkan kehilangan air semasa transpirasi. Okey, so ini keratan rentas batang tumbuhan untuk kamu labelkan xylem dengan flowworm. Okey, mana nak ingat xylem kat dalam, flowworm kat luar. So M adalah xylem, F adalah flowworm. Ingat tak kita buat kita buang fa flow worm tu Kita suruh pergi kerat dekat pokok dulu tu kan Okay so kita Bila kita buang flow worm, Kita buang kawasan floorworm ni So floorworm paling luar So apa yang berlaku ialah Nanti bila kita dah boleh masuk sekolah okay, Kawasan itu akan Membengkak Atas kawasan yang kita Kelar tu akan membengkak kerana makanan terkumpul kat sini. Sebab flower mengangkut makanan iaitu dalam bentuk sukrosa. Ini adalah fungsi flower. Eh, huruf F tak lah, teacher nampak. Okay. Huruf N. Ini adalah fungsi xylem. Mengangkut air. Okay. Tengok bab empat kerektifan logam. Okey, dalam konsep kerektifan logam ni pula, kita melihat pelbagai mineral yang wujud. Okey, wujud secara semula jadi kita panggil. Okey, kalau mineral itu hanya melibatkan unsur yang sama, Okay, kita tengok unsur emas, belian dan perak. Maksudnya dia dijumpai tak bercampur dengan unsur lain. Emas sahaja. So itu kita panggil unsur semula jadi. Kalau mineral dijumpai dalam bentuk campuran unsur, ada unsur yang berbeza dalam mineral tu kita panggil sebatian. Contoh yang kamu belajar, bauxite, hematik, galena, sekitarit. So tengok pada hematik. Hematik dia unsur apa? Eh sorry hematik. Dah dah. Bauxit. Bauxit terdiri daripada unsur apa? Hematik terdiri daripada unsur apa? Ferrum, oksida. Galena, plumbum dan sulfur. Sulfur. So plumbum sulfida. Cassiterate Stenum Oksida So kamu ingat yang ini Okay nak bezakan antara mineral unsur dengan sebatian Ini mestilah terdiri daripada unsur yang sama dijumpai Kalau yang ini ada ferum Ada uh, apa? unsur oksigen So ini kita jumpa di mineral tu batuan yang kita jumpa di bumi. So bila kita belajar dalam tentang mineral ni kita belajar juga siri kereaktifan logam. Siri kereaktifan logam ah, disusun berdasarkan kereaktifan dia terhadap oksigen. Dia reaktif cara dia bertindak balas dengan oksigen tu uh, ganas ke perlahan-lahan je. Okay. Sebab yang paling atas adalah yang paling reaktif. Dia terbakar dengan agresif. Yang paling bawah kurang reaktif sehingga tak ada tindak balas. Okay. Dan kita dah belajar pengekstrakkan logam daripada biji biji tu adalah inilah sebatian yang kita jumpa secara semula jadi. So kalau kita jumpa hematik, bagaimana kita nak ekstrakkan ferum ni? Ferum ni keluar. Okay. Ferum tu timah kan? So bagaimana kita nak dapatkan dia punya unsur itu kita guna konsep pengekstrakkan. So konsep pengekstrak. Kan tu ada ada tiga yang kita buat yang pertama elektrolisis yang kedua penurunan oksida logam oleh karbon okey oleh karbon yang ketiga adalah pemanasan pemanasan terus Okay. So, bila kita nak guna karbon, kita mesti tengok siri yang sini. Kedudukan karbon ditentukan dengan keupayaan menyingkirkan oksigen daripada oksida logam. Okay. Kalau tengok pada siri tu, siri yang mana? Kalau karbon di tengah, atas pada karbon Mesti dia extract melalui elektrolisis. Kalau bawah pada karbon boleh extract melalui menggunakan pemanasan menggunakan arang kok. Okay, ingat lagi tak, Bab ni susah ya. Okay, kita tengok soalan objektif. Antara berikut yang manakah contoh mineral yang wujud dalam bentuk unsur. Unsur emas perak belian sahaja. Okey. Yang kedua, antara berikut yang manakah pasangan yang betul? Okey, pasangan yang betul adalah pirit. Yang lain kita tengok kenapa dia salah. Okay. Kaciterik, stenum betul, oksida betul tapi dia empat kat sini. Galena. Galena adalah plumbum sulfida. Sebab ferum oksida ni adalah untuk hematit. Okay, bauxite Ati, saya tak jumpa bauksit ada dalam buku teks kot. So, ferum sulfida. Kita tengok buku teks balik. Okay. Seterusnya, apakah unsur yang membentuk galena, plumbum dan sulfur? Okay. Soalan empat. Soalan empat. Antara berikut, yang manakah logam lebih reaktif daripada karbon? Lebih reaktif mestilah berada di atas karbon. So yang ada beratas karbon adalah aluminium. Okey, seterusnya ni nombor lima. Maklumat menunjukkan pemahatian logam PQ dengan R dipanaskan dengan oksigen Okay, ke, kita nak tengok kerektifan terhadap oksigen. So, bila kamu baca, kamu baca yang mana lebih agresif, itu berada di sebelah atas. Maksudnya, yang malap dengan terang ni. Okay, malap dengan terang. So, Q mesti bawah. Kemudian S. Perlahan dan cepat. So, P mesti atas. R. Bawah So yang manakah jawapan dia? Eh tapi dia nak Kreatifan yang semakin meningkat okay, semakin meningkat maksudnya daripada bawah ke atas lah Kita baca Q S R P Jawapannya C Kalau dia nak semakin menurun kita baca ke bawah Okey, soalan seterusnya mengapa natrium perlu disimpan dalam botol gelap? Kalau tengok dalam siri Kereaktifan logam, natrium berada di paling atas. Maksudnya paling atas dia paling reaktif terhadap oksigen. Kita nak mengelakkan natrium daripada bertindak palas dengan oksigen. Okey. Okey. Terusnya soalan tujuh. Pengekstrakan logam Y dengan Z, Y diekstrakkan melalui elektrolisis. Maksudnya Y lagi atas pada Z. Z melalui pemanasan secara terus. Okey, jawapan dia adalah magnesium dan kuprum. Okey, sekarang dah pukul berapa? 11.59. Lepas ni korang ada kelas ke? Matematik. Lepas ni ada kelas ke rehat? ada matematik Ada matematik eh So teacher Kedua belas Okay teacher lajukan sikit Termokimia Tengah berapa minit je Okay termokimia kita ada endotermik dan exotermik. So konsep termokimia adalah haba. Okay, bila haba maksudnya tindak balas itu adakah dia menyerap haba daripada persekitaran ataupun membebaskan haba. Okay. Kalau dia menyerap haba, dia adalah endotermik. Bila dia menyerap haba daripada persekitaran, suhu persekitaran akan menurun. Kalau eksotermik, tindak balas itu membebaskan haba keluar. So menyebabkan suhu persekitaran naik. Termometer kat luar naik. Okay. So kamu tengok pada jenis-jenis tindak balas. Okay. Konsep pembakaran. Dia membebaskan haba. So dia adalah tindak balas eksotermik. Celaju eh. Yang ni ada jawapan dah. Okey. Dia bagi jawapan. Ini adalah jawapan dia. A. Okey ni soalan nombor tiga ni. Jawapannya C. Okey nanti study balik. Kalau tak faham tanya teacher balik. Okey. Okey ini adalah jawapannya D dan ini adalah proses pengaratan. Okey, tengok pada konsep haba dibebaskan. Tindak balas besi dan oksigen. Okey. Ini tindak balas antara kalsium oksida dan asid hidroklorik, tindak balas peneutralan. Okey. Bila penutrilan dia menjadi panas. So dia membebaskan haba. Maka bacaan termometer meningkat. Bika akan menjadi panas. Okey, manakah melibatkan tindak balas eksotermik sehingga menyebabkan pemanasan global? Okey, jawapannya dua dan tiga. Pembakaran hutan dan pembakaran api fosil. Okey, Siva menuang pack Z pada lututnya yang apakah yang terkandung dalam pack Z. pek okay, pack Z ni adalah aluminium nitrat yang digunakan untuk menghasilkan pack sejuk. Okay, pack sejuk kita guna aluminium nitrat. Sebab dia menghasilkan tindak balas endotermik. Okey. Termokimia adalah tindak balas tentang perubahan haba. Okey, benar. Kalometri digunakan untuk mengenal pasti tindak balas ini. Salah, kita guna termometer. Pek panas boleh merawat bengkak. Salah, kita guna pek sejuk. Fotosintesis adalah tindak balas endotermik. Kenapa dia tindak balas endotermik? Okey. Sebab daun dia menyerap tenaga daripada persekitaran. Okey, bab last adalah elektrik dan kemagnetan. Elektrik kamu tengok pada sumber-sumber haba. Eh, sumber-sumber haba pula. Sumber-sumber tenaga tenaga yang boleh dijana sama ada dia boleh diperbaharui ataupun tidak boleh diperbaharui. So sumber tenaga itulah kita buat penjanaan untuk menghasilkan elektrik. So kita guna kalau penjana dia menghasilkan elektrik dalam bentuk arus terus ataupun arus ulang alik. Arus terus, terus je lah. Arus ulang alik dia boleh patah balik. Okay, AT ataupun AU. So tengok pada AT dengan AU, apa kelebihan dia. Okay, apa alat yang guna AT, arus terus, apa alat yang guna arus ulang alik. Selalunya arus terus ni alat yang kecil. Berbanding arus ulang alik adalah alat elektrik yang besar. Okay, transformer kita ada injak naik dan injak turun bergantung kepada lilitan. Kamu tengok pada lilitan gegelung primer dan gegelung gegelong sekunder. Kalau sekunder tu lagi banyak maksudnya injak naik. So transformer digunakan dalam peralatan elektrik di rumah untuk menurunkan voltan. Okey, menurunkan voltan. So, penghantaran dan pengagihan tenaga elektrik. Kita belajar tentang uh, bagaimana elektrik tu diagihkan sehingga ke rumah. So, kita kita akan buat soalan sampai ni je lah. Palam tiga pin dan palam dua pin. Okay. Sikit lagi. Dua minit lagi. Ambatlah pula teacher. Okay. Okey, soalan pertama, Raja menunjukkan tenaga X yang manakah kelebihan tenaga X? Kelebihan tenaga dia satu dan Okey, satu dan empat. Okey. Ini keburukan dia. Walaupun betul tapi ini adalah ke kelemahan dia, bukannya kelebihan. Nombor dua, antara berikut yang manakah menggunakan palam dua pin. Palam dua pin mestilah alat yang lebih kecil. Ataupun guna voltan yang rendah. So yang mana? Okay. Jawapannya tiga dan empat. Tapi yang ni betul. Tapi pengering rambut tengok pada jenis kot. Ada jenis yang besar, ada jenis yang kecil. So ini pengiraan transformer Okay, transformer kamu kena kira NP uh, per VP sama dengan NS per VS So tengok pada voltan mana yang tak ada uh, Yang ni yang tak ada Untuk kira NS Letakkan dalam ni dapat jawapan 15. Okay, last yang manakah untuk komponen Z dipasang pada kawasan paling tinggi melindungi peralatan elektrik dari panahan peti. Nama dia adalah pengelak kilat. Dalam tiga pin, apakah fungsi dawan Y kat sini? Okay, dawan bumi, eh, dawan neutral untuk mengembalikan arus elektrik ke punca kuasa. Mengapakah label cekap tenaga digunakan? Okey, untuk membantu pengguna memilih peralatan elektrik yang cekap tenaga. Okey, ini cara kira. Hanya 2.5 jam. Tak apa, soalan ni teacher tak masukkan dalam exam. So, ini adalah fuse. Fuse labelkan dia. Ya. Ini adalah wire fuse. Ini penutup logam. Tiub kaca yang ini. Ini adalah tiub kaca. So, tandakan right apakah fungsi Q? Eh, apakah bahan Q? Ya, adalah dawai aluminium. Okey. Itu saja untuk hari ini so